从槟城出发去金马伦。烟雾蒙蒙的早晨，冷冷的天气。今天我们去哪里 ？Hello， 早安。今天我们要去哪里呢？哇，今天的天气很爽啊，烟雾蒙蒙，冷冷的天气。金马伦 ，Gunung Siku。Yes， 那后面还有2个。哇，早晨的光芒，诚意的美丽。阳光普照，冷冷的天气。今天我们来这里山，一开始就拍照了。开始从这边进，经过菜园，哇，红辣椒、青辣椒、青椒。犯法去了，犯法去了。现在的我好像是赶着一群羊进入山。这就是菜园里种的黄瓜树。这位是我们的 guide。Ini adalah untuk mendaki ke Gunung Diku pada ketinggian. 难做你个儿。哎呦我的妈！Dua tangan pegang tak apa. Dua-dua pegang stick. Tarik you. Okay, welcome. Oh, mama. Okay, welcome. Yeah. Exercise pagi. Tempuk pun ya. Okay, tes. Tak ada.
果竹林。建筑比较可能时间比较短。阳光。前后的队友。 ada tanya. Gambar black tu. Oh. Ingat gambar apa? Bố phải nghe hả? Hỏi starting cũng ok rồi. Hello，英英咩？我是啥？总是要拍他一下了。 gede. Video kan gede. Buat laju dah. Ya, baru boleh nampak. Sikit kan. Tengok view, tangkap gambar. Baru tahu. Sama masaknya kita dapat kita hati seronok. Ya. Tengok view. Balik tidur banyak syok. Lehat-lehat. Gambar ya. Kita bukan fight time nya. Okay, okay, okay. 早晨的阳光。 Sorry.你不要上海滩这边给我拍一张。哇，开始有一点了。不要小心，梦幻世界了，魔幻森林。Alice in the Wonderland， yes， 我们进来了。凉凉的感觉。 哦，太美了！为諗住冰住掉你衰嘅影子，你沒有危險。為了拍照都高度爬上去。Ini tangkap gambar cantik. Ya. Atas minat. Ya. Anh mau yakin. Kau setengah lembok lagi wahid lah. Tengok kami berapa? Saya rasa 44, 45. Tak ada. Tahun ni baru 28 saja. Kalau macam tu, Uncle, I baru 21 macam lah. Iyalah. Macam ni, Dek. Dek, you 40, kami 45. You mesti nak panggil kami Kakak kakak. kan? Ya. Alah, betul. Sialah. Iyalah. Betul rumah lagi sakit banyak. Ya, betul. Dia kadang orang sudah biasa mendaki, kalau tak jalan dia sakit lagi banyak kan. Ya betul ya. Oh, sini lagi tempat. Kira emosi. Kami hiệp sẽ nghỉ. 我们走在梦幻世界，梦幻森林。 Anh chị. Đi vào lúc 4 giờ phải không? Lúc theo được.
你看，这边是拍照的景点呐、江美。翻过来一下嘞。前后，哇，泥土啊！哎呀，喂，哇，太险！结果是的，真是。Air rasa dia orang sudah sampai puncak. Ya. Iyalah. Hampir sampai. So, kita ambil gambar banyak-banyak nanti hantar. Ha, iyalah. Ya, jangan takut air boleh volumenya. Wow. 奇形怪状的菇，这是什么菇？有谁会知道？可以告诉我们。 Iyalah. Oh. Lagi 10 tahun saya rasa. Semua sudah moden semua. Ya. Ya. Ya betul.我们后面很不错的向导。哇，好美！摇起他的头，拍的不亦乐乎，满足感。嗯。 慢慢来。啊，不错了，这边哈。咁樣影法啊video 他們？3個鐘、4個鐘都翻唔到出去啊！冇問題。接喎，影喎，電視點用啊？哇，這邊都是很美哦，這邊。上嗰邊做一張好靚嘅，嗰隻我哋去嗰隻就攞波嗰邊。
干了哦，这边哪边没有干的，哇，超多！你看，大过文宝的手，你看，喂，很多都干了。看它里面。城市人就是这样子，看到东西都很新奇，太美了，太美了，真的是很梦幻，凉凉的，很清爽。你们感觉怎样？凉爽，太悠欢了哦！会再来多一次吗？会再来多一次吗？有机会一定会，有机会再来。哦，又在睡咯，那边又在美咯，这个拍不完了。那边又有什么？什么东西？哦，真的是。这了，不要违反。这边看到什么？可以看观景吗？我是 video。是 video。哇，这边可以观一点点的景。什么树上 ？OK。是这样。你看爬的方式真的是太美了。去长个水呢。那小姑啊，那可能单排水。香呀，香呀。他非常棒，他在等我们去拍模戏啊！你看他做的一个模型出来，极漂亮，他很不错。OK， 来说下個啦。Diorang mau runner punya. Kami suka slow-slownya. You relax sabar, santai. Banyak okey. Banyak. Mana? Ya, tolong banyak ada okey. Iya kah? Ya, koribas ni banyak semua. Very big. Saya nampak dua saya sini. Okay, Assalamualaikum. Dik. Betul sana. Ujung sana tu. Belum pun baru ke sini je ya. Ni straight saja sampai ujung. Tahu lah. Mestilah. Wah. Itu
Wow！没有看过去那边，是看这边。那，不能是故。弄西古。 Kita di zaman Honda. Wow！ 包面包，把面包，然后把马铃薯包进去，就很好吃了。对。 Okay, lepas ni kita boleh and then kita boleh balik. Ini guys panggil 叫我们拍 good photo。 group photo. 下山。下山了，现在下山。耶，到了。明天录影啊？嗯。 Tira macam tira. Okey, ni kapal kaki gua, kaki gua. 咦，不用辛苦，完成。这是我们的向导。 Terima kasih. Foto sikit nampak. Kotor boleh cuci. Boleh ah? 谢谢这位两个向导，感谢你看这位，裤子也黑黑，你看，手，回来出来了，哇，吃了素食，火锅素食，我们又绕到这边来，因为倒转的路很塞车，所以从这条路，另外一条路下山。 来到这边又看到好美的瀑布。你看，年轻心态又起来了。哇，你看太阳，超美的，它的光线照下来。 OK 了，回了，吃了。